عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Setinggi kesyukuran kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini alhamdulillah kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama kita hadir dalam rumah Allah Subhanahu wa taala, untuk sama-sama kita mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah muslimin muslimat rahimakumullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masuk malam ni kita sudah berada pada 17 malam kita bertarawih, 16 hari kita puasa. Kira tak kira benda? Kau pakai puasa ya? No, tak tahu bayar. No, di sekolah ni bunyi lagu bayar lah. Menjelang hari raya berakhirnya puasa. Oh tentang tadi masuk Tesco, jadi cari barang-barang sikit. Dia nampak masuk tentang Allahu Akbar. Pasal Ramadan pun punya lagu raya Allahu Akbar. Buka radio pun balik kampung. Oh balik kampung ku geram betul ya. Dah ada 14 hari lagi kita nak berpuasa. Dah ada 14 hari lagi kita nak kumpul pahala. Yang kita nak kumpul pahala untuk kita nak gandakan apabila kita berada pada bulan Ramadan. Subhanallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Malam ni lepa bagi tajuk kat saya tentang no, semangat perang Badar. Mampu tentang no, semangat perang Badar. Nabi sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam pada tahun kedua hijrah, Nabi sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam perang dalam peperangan Badar, iaitu perang dalam pertama dalam Islam, iaitu berlakunya peperangan Kubra. Di antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antara tentera-tentera muslimin dengan tentera-tentera musyrikin. Masuk saja 17 Ramadan tahun kedua hijrah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berperang. Tuan-tuan, kita masuk saja 2 Ramadan perang juga, perang lena. Ha tuan-tuan, subhanallah. Nah Rasulullah masuk saja 17 Ramadan tahun kedua hijrah perang, kita masuk 2 Ramadan detik. Masuk tu Ramadan, subhanallah, lena. Masuk pula, masuk dalam tu Ramadan, kita lena. Lena, selena-lenanya. Kalau kita tengok sallallahu alaihi Muhammad sebelumnya, kalau kita tengok dalam bulan Ramadan ni, Allah subhanahu wa ta'ala bagi kifayah dia, Allah subhanahu wa ta'ala bagi kelebihan dia. Kalau kita tengok dalam qasidah tentang marhaban ya Ramadan, marhaban syahrul, marhaban ya Ramadan, marhaban syahrul siyam, nas'alullah ar-rahman rahmatan ala dawam, syurga dibukan luar di surukul berhias bagi mu'min yang ikhlas wa sana pula khawas. Itulah kurniaan daripada Ar-Rahman dari umat akhir zaman, dikurniakan Ramadan. Sudah Allah Ta'ala bagi Ramadan ke umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi washabihi wasallam. Allah Taala kata bila datangnya Ramadan, Allah Subhanahu wa taala perhiaskan syurga Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala buka pintu syurga. Allah Subhanahu wa taala hias lagi syurga Allah Subhanahu wa taala. Malahan Allah Subhanahu wa taala tutup pintu neraka Allah Subhanahu wa taala. Itulah kemuliaan. Itulah kemuliaan Allah Subhanahu wa taala bagi
kepada umatnya akhir zaman, yaitu Allah Ta'ala bagi Ramadan. Kita sampai tengah Ramadan duk seronok dah dengan baju raya. Tengah bulan Ramadan kalut dah dari baju raya, subhanallah. Masuk tengah Ramadan kalut dari baju raya. Bulan Rejab buat baju raya. Bulan Rejab pula dah buat baju raya. Macam dia boleh jumpa satu Syawal. Dia buat dua bulan baju raya, macam dia boleh hidup, macam dia Allah Ta'ala bagi nafas pada dia, bulan Syawal dia boleh hidup. Subhanallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan di antara pengorbanan-pengorbanan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kalau kita tengok pengorbanan-pengorbanan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersama dengan para-para sahabat, bersama-sama dengan kaum muhajirin, bersama-sama dengan kaum ansar, dalam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam peperangan Badar, apakah pengorbanan dia? Pengorbanan jiwa mereka, pengorbanan harta mereka, pengorbanan tenaga mereka untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala, untuk menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Pengorbanan mereka tentang nak menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kita apa pengorbanan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala? Kita apa pengorbanan kita untuk Islam? Nah, apakah pengorbanan kita? Apakah pengorbanan kita untuk kita menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala? Dan kita tengok tentang di antara pengorbanan-pengorbanan jiwa, pengorbanan jiwa, diri, harta dan tenaga dan fikiran untuk menegakkan kalimah tauhid di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Pengorbanan jiwa letak pada Islam. Matiku, hidupku hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Yang tu tentang pengorbanan jiwa, matiku, hidupku hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Apa-apa pun kita letak pada Allah Subhanahu Wa Taala, apa-apa pun kita letak, yang pertama adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jiwa kita ni mesti letak sesungguhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahumul jannah. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah membeli jiwa orang yang mukmin. Allah Subhanahu Wa Taala telah membeli jiwa orang yang sungguh-sungguh pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jiwa orang yang betul-betul bertakwa kepada Allah Ta'ala dengan syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha? Dengan syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala ganti dia. Siapa yang pengorbanan jiwa dia kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah Subhanahu Wa Ta'ala gantikan syurga kepada mereka. Pada mereka-mereka yang betul-betul pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Muslimin muslimat rahimakumullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Syurga pun dengan subhanallah, sehinggakan orang yang berada di syurga yang ketujuh pun dengki orang yang berada pada syurga yang keenam. Dia kata Allahumma salli ala Muhammad, aku dengkilah tinggal aku syurga nombor 6. Sebab apa aku syurga nombor 7? Yang duduk dalam syurga pun dengki tuan-tuan. Apatah lagi hampa duduk dalam neraka, lagi dengki ya. Hak duduk neraka pun dengki, hak duduk dalam syurga pun dengki sesama mereka. Apatah lagi orang yang duduk dalam syurga Allah, apatah lagi orang yang duduk dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala, lagi nak dengki tuan-tuan. Subhanallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nah, man ahabballahu liqa'ah ahabballahu liqa'i. Barang sesiapa yang merindui Allah Subhanahu Wa Ta'ala, barang sesiapa yang merindui Allah Subhanahu Wa Ta'ala, nescaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala balas balik kerinduan kamu kepadanya. Subhanallah. Kalau kita duduk sini lah, Allah salli ala Muhammad, kita duduk surau, tiba-tiba bini duduk surau juga. Katalah kita rindu kat bini kita, agak-agak bini tepi kita rindu lah. Taubat tak rindu, taubat patut mampu tak rindu. Betul ya, Mak? Betul ya. Kalau abang sini rindu, agak-agak bini rindu lah.
awak tak masuk lah. Takut. Allah. Nah, tapi man ahabballahu liqa'a ahabballahu liqa'i. Barang siapa yang merindui Allah Subhanahu wa taala, nescaya Allah Subhanahu wa taala merindui kamu kembali. Subhanallah. Kalau kita rindu Allah taala pukul 3 pagi, Allah taala balas balik kerinduan dia. Kerinduan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita minta bila pada Allah Subhanahu wa taala macam mana pun, pukul berapa pun, tetap Allah Subhanahu wa taala membalasnya. Tapi bila kita semua bini kita kan mau buat kopi kat pasar, mungkin 4 pagi apa kira 4 pagi orang kecuk, tapi apa-apa dengar. Tapi bila kita minta pada Allah Subhanahu wa taala, nescaya Allah Subhanahu wa taala akan memberinya. Nescaya Allah Subhanahu wa taala akan memberinya. Itulah tandanya kasih Allah Subhanahu wa taala pada hamba-Nya. Dan dua keadaan tanda Allah Subhanahu wa taala sayang pada kita. Dua benda tanda Allah Subhanahu wa taala sayang pada kita. Yang pertama, bangunnya gerahnya Allah taala pukul 3 pagi dalam keadaan lapar kopi, lalu ku bacung-bacung, ku minum-minum, ku tidur kembali. Oh, kita dah Allah SWT yang kita tahu. Betul tak tahu? Kau bohong orang tak ni. Betul tak betul tentang Allah Ta'ala gerak kita pukul 3 pagi, Allah Ta'ala gerak kita pukul 4 pagi. Kita lapak kopi, lapak kopi, lapak milo. Eh, betul nak kot nak? Sini ada minyak ketum tak? Cekerai. Nah, Allah Ta'ala kejut kita tentang dalam lapak kopi, lapak milo. Kita bancuh dalam keadaan segar. Tiba-tiba ku tarik serimun kembali. Allahu Akbar. Pukul 3 pagi aja. Pukul 3 pagi dah Allah Ta'ala gerak, tapi kita lalai pada Allah Ta'ala. Tu tandanya Allah Ta'ala balas kerinduan. Allah Ta'ala rindu kita. Tu suruh kita bangkit beribadah pada Allah Ta'ala. Dan yang kedua lagi, tanda Allah Ta'ala rindu dan kasih pada kita, bangunnya geraknya Allah Ta'ala pukul 4 pagi dalam keadaan senak perut, lalu ku bangun-bangun, ku cuci-cuci, ku tarik senimun kembali. Oh, tuan-tuan pergi. Betul tak ni? Betul lah. Betul. Dah pibong yang rusak tu. Katalah buka puasa tu kenapa pedong. No, kenapa pedong, kenapa piang, Allahu Akbar. Semua kena pula sallallahu alaihi Muhammad. Tiba-tiba Allah Ta'ala gerak kita pukul 4 pagi. Subhanallah. Kita bangkit, tapi kita tidur kembali. Subhanallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sahabat-sahabat Nabi tentang dalam peperangan Badar, kita tengok tentang. Nah, sahabat Nabi dalam peperangan Badar, makan sikit ya tuan-tuan. Makan sikit saja sahabat Nabi dalam sahabat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam dalam peperangan Badar. Hanya makan sikit saja kita tuan-tuan. Subhanallah. Tak ada habaqlah makan apa tuan-tuan. Sebab itulah saat gembira kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saat gembira Allah Ta'ala bagi kepada orang yang berbuka puasa. Nah, marhaban ya Ramadan, marhaban syahrasiya, nas'alullah ar-Rahman rahmatan ala dawam. Janji Allah Ta'ala pada yang berbuka berbuka kedua tika di syurga bertemu penciptanya. Tu saat gembira, saat gembira tentang Allah Ta'ala bagi orang buka puasa ni. Waktu bila? Waktu buka. Allahu Akbar. Waktu buka tu tuan-tuan paling khusyuk sekali. Waktu buka tu dia yang paling khusyuk sekali. Subhanallah ala Muhammad. Boleh khusyuk kali kalau kita semayang. Waktu buka boleh khusyuk kali tak semayang apa.
Sebab apa tahan lapak dari pagi tadi? Tahan lapak dari pagi tadi sampai lah pada enam. Usuk anak semak. Dia makan. Allah. Nah, kalau kata sembahyang dah gawah habis, bungkok lah. Semua dah gawah habis. Sallallahu alaihi Muhammad. Tu kita tengok pengorbanan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Saya keluar tajuk sikit lah. Tapi saya masuk balik. Nah, muslimin muslimat rahimakumullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu di antara pengorbanan jiwa. Pengorbanan jiwa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita tengok pula pengorbanan harta sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Badar, tuan-tuan. Dalam peperangan Badar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan ketenteraan Islam sebanyak 313 orang sahaja, dan tentera musyrikin tu ada dalam 1300 orang. Tapi 300 orang lari balik penegut, tinggal 1000 sahaja tentera musyrikin. Masa tu tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala beri kemenangan kepada Islam, beri kemenangan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Dalam hati mereka ada la'allakum tattaqun. Dalam hati mereka, dalam jiwa mereka ada ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masa tu tuan-tuan, tentera Islam 313, tentera kafir 1000. Masa tu tuan-tuan, perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam nak pi menuju dalam peperangan Badar 140 kilometer. 140 kilometer woi, hampa 500 meter pun balok. 140 kilometer perjalanan Nabi sallallahu alaihi wa alihi washabihi wasallam bersama dengan sahabat-sahabat. Dan masa tu juga dalam peperangan Badar, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan tenteranya hanya ada satu ekor kuda dan 40 ekor unta saja. Tuan-tuan, satu ekor kuda dan 40 ekor unta naik 313 orang. Macam mana tuan-tuan? Naik 313 orang dan seekor unta dinaiki 3 orang. Subhanallah, macam mana tuan-tuan? Sehingga kan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wa alihi washabihi wasallam, tuan-tuan, elok saja berjalan yang hak letih tuan-tuan, naik atas unta pula. Elok dia hilang letih, dia turun balik jalan kaki pula. Subhanallah. Kita terus kereta dengan aircon. Kita dengan minyak pun dengan gear auto, bukan gear manual, dengan CC 2.0, CC 1.8, tu pun balok nak main-main. Tu pun balok nak main rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam keadaan macam tu pula tuan-tuan, perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan panas terik, jalan kaki tuan-tuan, woi, bukan kita naik jet kokor. Jalan kaki perjalanan Nabi sallallahu alaihi wa alihi washabihi wasallam. Masa tu tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara khalifah dan di antara pemimpin Islam yang besar, tu pun bertukar-tukar kenderaan tu dia tuan-tuan. Nabi pun bertukar kenderaan. Nabi bersama dengan sepupu dia Aqil bertukar kenderaan. Elok saja sahabat letih, sahabat duduk atas unta, Nabi duduk bawa. Sehingga kan sahabat tanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, naiklah unta ya Rasulullah, biar kami berjalan tak apa. Biar kami ni berjalan tak apa ya Rasulullah." Rasulullah, duduklah di atas unta ni, biar kami jalan tak apa ya Rasulullah. Subhanallah. Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni, jawab pemimpin yang adil. Kalau kita tuan-tuan dia nak bos ni, oh, terima kasih saya memang jenis ni. Kalau bos lah, kalau bos jenis tak tawan, jenis bos tak ada amanah tuan-tuan. Tak apa, bos ni rumah. Buk tak ada semua dia duduk atas dia. Aku bos. Bapak orang. Aku buat, ikut suka aku, aku duduk atas.
Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab, kamu letih, aku pun letih juga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hang letih, aku pun letih juga, tu pengumuman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hang letih, aku pun letih juga. Bila aku letih, kata Nabi, aku akan naik di atas unta tersebut. Bila aku akan hilang letih, aku akan turun di bawah. Kamu pula naik. Tu sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, lain pada kepimpinan kita lah ni tuan-tuan. Lain pada pemimpin kita lah ni, mampu tuan-tuan. Lain sangat-sangat tuan-tuan. Tak ada pada sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah sifat Nabi tuan-tuan. Dalam kitabun arba'in min akhlaqin nabiyil amin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana An-Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas khuluqan, sebaik-baik akhlak adalah akhlak yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Di antara tanda cinta, suka menyebut nama, pertanda benci pula, tak suka mendengarnya. Dia tentang tua kelak Nabi. Bila kena tempat hidup, asyik-asyik kena kami saya, subhanallah. Nabi SAW nak tahu kita akhlak Rasulullah tentang. Nah, nak tahu kata akhlak Rasulullah, sampai seekor unta pun pergi kaki Rasulullah. Seekor unta datang berlari-lari, berlutut dan menuju kaki Nabi. Tu seekor unta kucuk kaki Nabi sebab sifat Nabi. Sebab tersifat Nabi sallallahu alaihi wasallam dia hebat, sebab akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia hebat, sehingga seekor unta datang berlutut dan mengucup kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tuan-tuan ada lembu mai kucuk kaki apa? Ada lembu. Lembu mai bom ada tak ada? Sebab akhlak kita tak sama dengan Rasulullah. Akhlak kita tak sehebat akhlak Rasulullah. Sabar tu tuan-tuan, bukit kudekuan bergoncang kerananya Nabi berada di belakang. Bukit Uhud pun bila Nabi pijak atas dia, dia kata ni manusia yang hebat di atas belakang aku, dia kata. Ni manusia yang agung di atas belakang aku, dia kata sallallahu alaihi Muhammad. Dia kata ni manusia yang agung di atas belakangku ni. Maka bukit Uhud pun bergoyang. Sebab apa? Seronok Nabi di atas belakang. Hampa di atas bukit ni pun boleh tentu bukit goyang. Adakah apa di bukit goyang? Ye. Mereka di atas belakang pun tak ada. Tapi Nabi SAW, kemana saja Nabi berjalan, maka dilindungi oleh awan. Allahu Akbar. Kita ada ke tentas bila berjalan awan induk ada. Kokoklah sini dapat makam tinggi. No, kokok ada terawali sini ke. Nabi di mana Nabi berjalan, di situlah awan melindungi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hebat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni dia. No, sampai macam tu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kat sahabat, hang letih, aku letih. Bila hang letih, hang duduk di atas, aku duduk dua. Tu sifat yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Itu sebagai sifat yang akhlak yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Dan pengorbanan tenaga. Tadi kita dengar tadi pengorbanan jiwa, diri sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua pula pengorbanan harta mereka pula tegak. Dan yang ketiga pula pengorbanan sahabat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam dalam peperangan, dipanggil pula sebagai pengorbanan tenaga. Subhanallah. Kalau kata bulan puasa ni tuan-tuan, kalau orang ajak apa pergi barang apa? Ui, yang baik. Nah, hampa tuan-tuan sallallahu ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Sahabat Nabi ni bila Nabi kata Nuh bersiap sedia kita pergi perang dalam bulan Ramadan, ni semua gelak tuan-tuan.
Kalau kita tentang wajah kita pergi perang, jom kita pergi perang kepada Nabi. Ya Allah, letih woi, puasa. Han tahu dah aku tak makan zuk tadi. Dia kira kedahar. Dia kira makannya. Han tahu dah aku tak makan zuk tadi, aku lapar. Subhanallah. Macam mana ni tentang? Kalau boleh, bulan Ramadan ni bulan yang kita semangat. Bulan Ramadan ni bulan kita nak apa? Bulan Ramadan ni bulan kita nak kuatkan ibadah kita pada Allah Subhanahu wa taala. Dengar tu imam tadi sudahlah. Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Mawjud, Subhanal Malikil Hayy alladhi la yanamu wa la yamut wa la yamutu abada. Subuhul Qudus Rabbuna wa Rabbul Malaikati waruh. Nah, kena terima ketika bila pula. Subhanallah. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ni makan tak makan? Kalau macam tu tuan-tuan, orang kafir kata tu dia Islam. Tu dia Allah. Yang tu bila pun Allahumma salli ala Muhammad. Nasib tu bila tu dah main ya. Pasal aku tak ada main jahannam juga. Hak nak jawab pun sallallahu ala Muhammad. Makan ketum kok kita ambil lah. Kok makan dua ketum tu yang lari tu. Kalau boleh tuan-tuan, bila kita selawat Allahumma salli ala Muhammad sallallahu sallam alaih. Baik orang turun, baik orang atas Islam ni ada, baik orang turun dengan menyebut kalimah sallallahu ala Muhammad, dengan duduk sallallahu ala Muhammad. Berduduk sallallahu ala Muhammad, Allahu Akbar. Aku cukup semok lah ini tuan-tuan. Nak kata makan lima nampingan, nak kata ayam, empat jenis ayam, lecikang, bandung, apalagi tebu, ayam nyok, semua bandung tuan-tuan. Tapi nak main semayang Allah. Kalau kata selawat tadi dengan makan, makan hampa tadi kuat lagi. Makan kuat lagi daripada selawat. Makan ngak selawat sallallahu alaihi Muhammad. Terus. Kalau boleh selawat bagi kau kuat. Nah, menandakan Islam tu, menandakan keberanian Islam, menandakan Islam itu kuat sallallahu alaihi Muhammad. Dan pengorbanan tenaga. Kalau kita tengok sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam berkorban tenaga, berkorban tenaga walaupun lepas tahu di bulan Ramadan. Walaupun lepas tahu bulan ni bulan tak makan waljuk wal ata, tak makan apa-apa. Tapi lepas semangat apa? Nak mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau lah Malaysia tuan jadi macam Palestin mampu emak. Kalau Malaysia jadi macam Palestin, kalau Malaysia jadi macam Syria tuan-tuan, baru hampa tahu nikmatnya. Baru kita tahu nikmat kita nak ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Dan ni tak rasa apa tuan-tuan. Tak rasa apa. Sembahyang Allah. Sopo dengan mampu ketum ni. Orang rukuk dia rukuk, orang sujud dia tu lah beda. Ha, khusyuk subuh. Noh, sampai teratur tuan-tuan. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dan kita tengok satu kisah tentang Allahumma salli ala Muhammad. Kisah pengorbanan dua orang budak. Kisah pengorbanan dua orang budak kecil tentang. Pengorbanan dua orang budak kecil ini di antara abang dan adik tentang. Dia kata apa? Sewaktu dia nak pergi dalam peperangan Badar, dia kata, aku nak bunuh satu manusia yang buli Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku nak bunuh satu manusia yang buli, yang mencerca Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku pi perang Badar sebab apa? Aku nak bunuh seorang ni yang bernama Abu Jahal. Dia kata aku nak bunuh kawan ni, Abu Lahab tak ikut, Abu Lahab penakut. Apa ingat Abu Lahab ni? Abu Lahab penakut. Abu Lahab dengan Abu Jahal, Abu Jahal berani lagi. Abu Lahab dia tak pi dalam peperangan Badar sebab dia penakut. Maka sallallahu ala Muhammad, maka dua orang budak ni pun tuan-tuan, dia minta pada Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, boleh tak kami menyertai peperangan Badar?
boleh tak kami menyertai peperangan ni ya Rasulullah? Boleh tak ya Rasulullah? Rasulullah bagi budak kecil tentang. Budak kecil tu bang ni pergi perang. Kalau hampa tua ni tak perang pun tak tahu lah tentang. Perang nafsu pun tak tewas lagi. Nak pergi perang, nak guna kapiak tentang. Subhanallah. Tengok kapiak pun lama-lama. Faham tak tengok kapiak lama-lama? Tengok Cina pakai skirt pun lama. Adah, sekali tu 10, dua kali tu 20, 10 kali jahanam besar. Dia tentang. Dapat orang tu kalau kapiak, ya Allah, bila bahasa kasar tentang. Kalau kita dah tengah pergi perang tentang, tiba-tiba kapiak main tentang pakai sisi. Agak tak apa ni nak. Allah, no. Luruh tu eh. Akan tak lawan dah lah. Tengok aku dia tentang. Tapi lepak tentang dua orang budak ni. Dia kata apa? Aku nak bunuh, aku jahat. Sebab apa? Abu Jahal ni buli Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal ni menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal budak dua orang ni sikit tak kenal Abu Jahal. Tapi budak kita ada kenal Rasulullah. Anak kita ada kenal Rasulullah. Anak kita ada dah kenal salah silah Rasulullah. Anak kita ada dah kenal apa dah salah silah kekurangan Rasulullah SAW dari Nabi Muhammad sampai pada ayahnya, sampai kepada ibu dia. Anak kita ini ada. Anak kita tahu dengar. Kau pok pun tak tahu. Aku rasa pok pun tak tahu. Anak pancung sekali ya. Hak tu budak tu sebab apa? Abu Jahal dia hina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata ya Rasulullah, aku nak dibunuh. Elok sampai saja peperangan dengan elok sampai saja dalam peperangan Badar, dia pergi tanya pak cik tu, pak cik, mana Abu Jahal? Tu dia. Dia tanya pak cik, mana Abu Jahal? Subhanallah. Maka pak cik masa tu orang tu disebut, tu dia Abu Jahal tu. Bukan amang dah. Saya kata Allah tak payah Abu Jahal. Dah. Tapi kata kata Abu Jahal pula dah saja tunjuk aksi. Dia kena tidak kena tunjuk aksi. Tua perabadan dia semangat. Maka orang tu kata tu Abu Jahal. Yang pakai pakaian besi, yang pakai baju besi dan topeng besi, itulah Abu Jahal. Dia tak cakap banyak anak-anak. Dua orang budak tu lari tu. Lari. Pak! Bunuh tu Abu Jahal. Sallallahu alaihi Muhammad. Bunuh tu yang abang tikam tetap ditengkuk. Yang adik pula cucuk pisau di perut. Maka mampu Abu Jahal tentang. Subhanallah. Sebab apa? Semangat mereka. Sebab apa? Pengorbanan mereka pada Rasulullah. Tak boleh langsung orang cacik Rasulullah. Tak boleh langsung orang bawah Rasulullah. Terus dia bawa. Dia dibunuh Abu Jahal. Lalak tu tentang. Kita tentang sejarah Rasulullah pun tak ingat dalam kepala otak. Anak Rasulullah pun kita tak ingat. Isteri Rasulullah pun kita tak ingat. Hak lain pun kita tak ingat. Apatah anak kita boleh ingat? Anak kita boleh ingat kan tentang? Tanya tentang anak kita. Boleh ingat dah salah silah kekurangan kekeluargaan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelah ibunya, sebelah ayahnya, boleh ingat tak ingat? Tanya arti tobat ingat tentang. Tanya arti boleh ingat imam kau boleh ingat siapa? Dia sekitar tentang. Era Fadilah nak apa? Boleh kereta. Sebab apa tentang? Ada dajjal depan. Tak ada dajjal. Tahu ada dia. Tibi. Tu ada dajjal tentang. Tengok orang dah. Tapi bila masyarakat Nabi tak ada. Kita tak boleh nak lawan akhlak budak tuan-tuan. Elok saja tuan-tuan dia bunuh Abu Jahal. Dia pergi ke Rasulullah. Ya Rasulullah, aku sudah bunuh Abu Jahal. Tu dia. Ya Rasulullah, saya sudah bunuh Abu Jahal. Abu Jahal dalam keadaan nazak. Ya Rasulullah, saya dah bunuh Abu Jahal. Masa dalam tu tuan-tuan, orang kafir ni bila nak mati tuan-tuan. Bila orang kafir dia nak mati, cukup lama dia nak mati tuan-tuan. Allah Ta'ala siksa dia. Sehingga kan habis dalam peperangan Badar pun, Abu Jahal masih lagi tak mati. Masih doa. Masih nak cakapkan sesuatu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai habis perang Badar, Abu Jahal tak mampu lagi tu. Tak mampu lagi tuan-tuan. Sebab itulah tuan-tuan. No? Orang kafir ni, malaikat tarik mati dia cara mengejut. Malaikat tarik dia cara menggelupuk. Malaikat tarik dia kadang-kadang dia mati dalam gelupuk. Malaikat tarik nyawa dia kadang-kadang dia mati dalam keadaan terkejut. Malaikat orang yang beriman. Malaikat orang yang mukmin. Bila Allah SWT
Ta'ala tarik nama dia tuan-tuan, subhanallah, dalam keadaan seronok. Allah Ta'ala tarik dia dalam keadaan ketenangan. Malaikat tarik nyawa dia, orang yang mukmin ni tuan-tuan, apabila malaikat tarik nyawa dia, seumpama seumpama sallallahu alaihi Muhammad, seumpama besi berani diletakkan pada paku. Letak besi berani, mak paku tambah tu eh main dekat besi berani. Begitu cepat Allah Subhanahu wa Ta'ala tarik nyawa orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai teratur tuan-tuan, pengorbanan jiwa kita kena ada untuk Islam. Pengorbanan tenaga, pengorbanan harta tuan-tuan, pengorbanan harta Rasulullah alaihi Muhammad. Kita beli Tesco tuan-tuan, 50 orang, 100, 200 kita boleh habis tuan-tuan. Tapi main masjid tuan-tuan, dulu kini selamanya seringgit tuan-tuan. Allahu Akbar. Tu pengorbanan harta kita bagi syariah ke Islam. Pengorbanan harta kita letak dalam rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala sebaiknya. Awak tak boleh letak 10 ringgit, awak tak boleh letak 50. Tak boleh letak besar lah mak. Allahu Akbar. Pitesco 50 ringgit dua benda lah. Kalau tuan-tuan Pitesco 50 ringgit dua benda saja. Benda yang pertama papers, benda yang kedua susu. Tu pun kena tambah lagi 6 ringgit tuan-tuan. Allahu Akbar. Faham tak faham nak? Kau nak kena berjelas lagi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyid Muhammad. Tu tuan-tuan. Nah, tak payahlah pengorbanan jiwa, ambil pengorbanan harta lah tuan-tuan. Apa yang harta kita infakkan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala? Melainkan sahabat-sahabat Nabi, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, Sayyidina Abdul Rahman bin Auf, separuh harta mereka fi sabilillah. Abu Bakar semua tu tuan-tuan. Kita tuan-tuan, duit dalam paket 300 pun tak boleh bagi 150. Hui sayang. No, duit dalam paket kalau kata 250, hampa nak bagi 150 bekal. Oi, nak makan apa pula? Takut pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kata Sayyidina Abu Bakar adalah ni tuan-tuan, kalau minta tuan-tuan, kalau ada 300 dalam paket dia, 300 dia bagi seluruh harta dia untuk Islam. Sayyidina Osman pula separuh harta dia, kekayaan dia untuk Islam. Sayyidina Abdul Rahman bin Auf separuh kekayaan daripada Islam. Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha keseluruhan harta dia untuk Islam. Kita tuan-tuan dakwah keluar sebulan 10 ringgit pun, seminggu 10 ringgit pun ketak kepala Allah. 10 ringgit nak bubuh pun ketak kepala tuan-tuan. Betul no? Allahumma salli ala Muhammad. Kalau boleh tuan-tuan dengan tubuh sangi amalu. Kalau bos lagi tuan-tuan, kalau pergi petronel, acai, mau bos lagi boleh ke? Anggila nak bos lagi. Ada pun minyak motor lagi, payah mah. Boleh ke bos minyak motor lagi? Boleh lagi. Nak pergi mana? Cik, lagi. Baru bersin, cik, seringgit tuan-tuan. Terobos 3 ringgit, bercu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 c
3 ringgit. Nak pi pun minyak pun 3 ringgit tuan-tuan. Nak mai rumah Allah Taala apa pun 1 ringgit. Ihinanya apa dengan rumah Allah Subhanahu wa taala. Ubah pengorbanan kita tuan-tuan. Nah malam ni kita dengar, kita ubah pengorbanan harta kita tuan-tuan. Nah kalau kita jalan tabu, bubuhlah tebal sikit, tengahlah bubuh sengih-sengih semua kepala mahal. Kesian tengok tuan-tuan. Kesian tuan-tuan. Sebab tu lah Islam tak lenyak-lenyak tuan-tuan. Sebab apa? Orang Islam sendiri yang tidak angkat agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok tu orang Cina macam mana tuan-tuan. Sadar ni. Orang Cina sadar ni tuan-tuan. Sebab apa lepas bagi semua, lepas bantu agama, lepas betul-betul. Tapi kita tak bantu. Kita tak bantu tuan-tuan. Bantu kat mana? Bantu kat kata orang. Mulut punya kuaja. Ni, bantu dari mulut. Bukan bantu dari kemah kandera. Bantu tuan-tuan. Apa masjid pun tak siap lagi. Masuk-masuk pasak penuh. Hambalilah BQ. Hambalilah macam ni. Macam mana kita nak angkat rumah Allah Subhanahu wa taala, sedangkan kita tuan-tuan untuk Allah Subhanahu wa taala, untuk rumah Allah Subhanahu wa taala, langsung kita tak letakkan harta sepenuh-penuhnya. Tapi pada zaman Nabi Nuh, Allahumma salli ala Muhammad,
Mak, begitu berjayanya zaman Nabi sallallahu alaihi wa alihi washabi wasallam. Kalau boleh tuan-tuan, nak kita infaklah harta kita. Carilah mana-mana yang kita ada untuk kita nak di akhirat kelak tuan-tuan. Duit ada dalam bagi tuan-tuan, belum tentu itu hak kita tuan-tuan. Hak 500 dalam bagi kita tuan-tuan, kita dah kata hak kita. Tuan ni hak aku, hak aku. Kita mampu berjalan hak bomen punya. Tutak. Eh, lapak beji. Tukik kedai punya. Hak mana yang kita punya tuan-tuan? Ni hak tabung lalu ni hak kita punya. Hak tabung yang lalu ni hak kita punya ni. Allahumma salli ala Muhammad. Ni hak tabung lalu inilah yang kita punya tuan-tuan. Subhanallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ni bila sampai dan pertengahan Ramadan tuan-tuan, bila boleh tuan-tuan, no. Bila sampai pertengahan Ramadan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bila sampai pertengahan Ramadan, rebutlah, no, rebutlah satu ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Rebutlah satu ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita, iaitu Lailatul Qadar. Rebutlah tuan-tuan. Rebut. Dengan duduk kelup pergi kedai Tom Yam sangat. Dengan duduk kelup pergi kedai si kenak sangat. Balik rumah tidur awal. Habis tidur awal bangun. Dan bangun kita untuk qiyamul lail. Minta keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam yang terakhir pula tuan-tuan, subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Malam yang terakhir dengan duduk kelup dah cerai jaya. Malam yang terakhir duduk terjatuh. Duduk sini seorang, duduk situ seorang. Minta keampunan pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, malam pertama Ramadan di kurniana rahmat Tuhan. Malam pertama Ramadan Allah taala bagi kasih sayang kepada kita. Dan malam yang terakhir Allah Subhanahu wa taala bagi keampunan tentera. Nah, jangan jadi macam piramid dan jadi lupa dalam tanya orang. Anak, malam pertama rapat-rapat, malam yang kedua kadang-kadang, malam yang fasa yang ketiga jarang-jarang. Jangan temu malam temu sampai ke dinding dia tengah. Main malam kedua kadang-kadang, main malam ketiga tuan-tuan, fasa yang ketiga tuan-tuan, no, jarang-jarang. Subhanallah. Kalau di Mesir tuan-tuan, malam yang terakhir penuh. Kalau di Malaysia, malam yang terakhir sopa cucuk penuh. Tentu, tentu, sini tentu. Sopa macam serbun. Ini tentu, ini tentu tuan-tuan. Jangan tuan-tuan. Malam yang terakhir ni, kita rebut betul-betul ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada hamba Allah Subhanahu wa taala, insyaallah tuan-tuan. Abang minta 40 minit, aku balun 1 jam. Okey, ya? Kan nak lagi. Nak lagi, maklum tengah jam hari ustaz ni. Dah dah lagi pagi-pagi nak kena basuh, nak kena buat sahur pula. Dia simak pandai. Sorry ya. No, sagi saya biar awal insyaAllah. Nak nutup dah. Ni landing kan ni insyaAllah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad. Saya syukur lah. Dan boleh saya pada malam ni insyaAllah. Moga-moga yang disampaikan boleh menerima. Kalau tak boleh terima pun ikut suka apa lah. Nak terima tak mau terima sudah. Nak bagi-bagi dah tak mau terima ikut suka lah. Alhamdulillah. Nak terima-terima tak mau terima sudah. Itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala insya-Allah tuan-tuan. Kita akan bertemu lagi dalam hari insya-Allah pada bila-bila masa. Kita akan bertemu lagi. Kita bertemu kerana Allah Subhanahu wa taala. Kita berpisah pun kerana Allah Subhanahu wa taala. Narebulah Ramadan masih ada dan wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.